Polis bakal menjana pelaburan bernilai RM4.5 bilion dan kewujudan 12,000 peluang pekerjaan melalui kawasan perindustrian Lembah Cuping CVIA. Sebagai permulaan, 5 syarikat swasta telah setuju membuat pelaburan dengan nilai lebih RM680 juta. Menteri Besar Polis Datuk Sri Azlan Man berkata semua pelaburan itu bakal memberi impak positif kepada aliran ekonomi Polis. Ia juga bakal meningkatkan perkembangan keluaran dalam negara khas besar KDNK negeri itu dalam jangka masa panjang. Bila dari segi jangka masa pendek, ia mampu menstabilkan ketidaktentuan ekonomi negeri akibat COVID-19. Beliau ditemui pada Majlis Komitmen Pelaburan di Negeri Polis anjuran pihak berkuasa pelaksanaan koridor utara di CVIA Padang Besar Polis.